Andun Sabah, dua orang akan didakwa tujuh bulan selepas rakaman bocor. Pada November 2024, beberapa rakaman audio tular di media sosial mengaitkan beberapa ahli Dewan Undangan Negeri Sabah dengan dakwaan menerima bayaran sebagai balasan untuk konsesi perlumbungan. Semalam 19 Jun 2025, tujuh bulan kemudian, Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Azam Baki mengesahkan bahawa tiga individu akan didakwa iaitu dua adun Sabah dan seorang ahli perniagaan. Difahamkan bahawa ahli perniagaan tersebut merupakan individu yang mengeluarkan dan menyebarkan rakaman-rakaman audio berjumlah sehingga 10 pita. Siasatan mengambil masa terutamanya untuk mengabsahkan kesahihan bahawa bahkan rakaman dan kandungannya sahih. Namun ada juga persoalan, kenapa siasatan begitu lama? Jika bukti sudah tular sejak tahun lepas. November lepas, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM turut bertungkus lumus dalam menangani isu rakaman-rakaman ini yang dimuat naik oleh sebuah portal berita. Kerana SKMM merasakan rakaman-rakaman ini sekiranya didengar oleh rakyat biasa berpotensi menggugat siasatan pihak berkuasa. Malaysia Sangat patut berterima kasih yang kita ada SKNM yang memastikannya kita tak keliru. Parti Warisan juga tampil membuat kenyataan bahawa sebanyak 20 adun daripada gabungan rakyat Sabah, GRS, yang dipimpin oleh Ketua Menteri Haji G. Nur, mungkin juga terlibat dalam skandal ini. GRS adalah rakan penting dalam pembentukan kerajaan perpaduan dan terus menyokong kerajaan persekutuan sehingga hari ini. Pendirian rasmi kerajaan negeri setakat ini, jika berlaku rasuah, pemberi dan penerima sama-sama mesti disiasat. Namun, kenyataan sekarang agak janggal. Jika ahli perniagaan itu, si pemberi akan didakwa, kenapa hanya dua adun yang didakwa atau disiasat? Kenapa tidak semua adun yang dikaitkan yang disebut dalam pita-pita audio ini dipanggil untuk siasatan? Soalannya tidak kecil. Adakah keadilan akan berhenti pada dua nama sahaja atau ada lagi pusingan seterusnya? Pilihan raya negeri Sabah perlu berlaku pada tahun ini. Walaupun BN dan Pakatan dan JRS akan bertembung, ada persetujuan tidak resmi yang tidak kira apa keputusan pilihan raya negeri semua pihak akan menyokong kerajaan perpaduan.